Okay. Okay, check and then look front. Macam guna komputer masuk ke sini. Hebat kan? Itu kuasa. Itulah satu kehebatan. Ya, oh, kehebatan. Lap screen kejap. Dia macam ada abuk sikit. Lap screen. Dah. Better pakai kain. Ya. Tak pun kamera cikai. Dia boleh tengok juga ke? Boleh. Weh, korang guna teknologi apa ni? Eh betul tu adik kau belakang tu kau tengok sekejap. Ni taktik tau selalu. Selalu kan orang kata cuba tengok belakang pasal kena skip. Biasa dah. Aku nak dapat perempuan pun susah aku nak skip kau. Pelotang kau. Aku suruh tengok belakang. Tengok belakang cepat. Kenapa? Can't do this. Okay, actually I wanted to make a content out of this. So the content is like I will do a jump scare to you. Okay, but then it wouldn't work because I believe that it will scare you and then you can't sleep. So I will just be blunt with you. I will do something like this. Just now there's no hand. But I told you there's a hand, right? And then I will say that can you try to check, and then you will are you sure? And then you will try to check. Okay. Just acting. Okay. Can you try to check and then look front? Okay. Check and then look front. Apa tu dua orang nama apa? Hah? Awak dua orang nama apa? Dua orang? Yang tadi kau ada kawan kan? Adik ke kawan ke? Tak ada. Awak tengah seorang ke? Ha. Tadi saya nampak ada macam ada orang cakap hai. Sebab awak dekat hujung tu, jadi situ tak boleh jadi tangan awak. Kejap eh. Awak kejap eh. Awak tengok belah kiri. Tak ada.